Firman Allah Ta'ala ya'lamu qa'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Artinya mengetahui oleh Allah Ta'ala akan kianat segala mata. Yaitu mencuri oleh mata itu akan memandang kepada yang diharamkan. Banyaknya kesilapan mata ini banyak. Pandang dengan pandangan kianat, pandang dengan pandangan dengki, pandang dengan pandangan yang boleh menyebabkan berlaku musibah kepada orang lain. Seperti pandangan dipanggil ain. Maknanya sebab kesalahan mata juga. Tahu ain tu? Ain kena jaga elok-elok. Nyakit ain ni. Nabi SAW ajak kepada kita doa dan sebagainya tentang ain. Kena doa kepada Allah Ta'ala moga dilindungi daripada ain. Ain bukan kena kepada budak-budak. Hatta kepada orang tua pun kena. Ada seorang sahabat Nabi SAW. Dan ain bukan mesti kena kepada sedikit. Pengkagum yang terlalu kagum pun boleh jadi kena ain. Ada seorang sahabat Nabi mandi bersama dengan sahabat seorang lagi. Tengah-tengah mandi bila sahabat ni buka baju. Seekor dia. Sahabat ni lawa orang. Comel orang. Bila dia buka baju, sahabat yang seorang lagi tengok badan lagi. Kagum. Bukan bernafsu. Kagum. Terlalu seekor agak-agak. Dengan pandangan tersebut menyebabkan sahabat ni sakit. Jatuh sakit. Jumpa Rasulullah. Surah kata apa? Kamu terkena ain. Itu ain ni berat. Ain sebab apa? Yang boleh mengubat ain ni hanya orang yang ain tu. Orang yang kena. Dia yang tengok dengan pandangan tadi. Dia yang boleh mengubat. Maka Nabi suruh sahabat ni ambil wudu. Dan sahabat ni minum air wudu lelaki tersebut. Baru belak-belak. Oh tuan-tuan jaga-jaga letak gambar anak-anak dalam headset, dalam headset, dalam Facebook. Tak buat dekat-dekat muka anak tu. Tak buat dekat-dekat, lepas tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang tengok bukan semua yang kagum. Ada yang kagum tengok ni. Comel. Aku kena ini. Sebab dia terlalu kagum. Ada yang dengki. Dia tengok-tengok tu. Dia tengok dengan pandangan yang tak puas hati. Sebab tu ada perempuan yang segok kadang-kadang. Segok perempuan ni bila orang tengok. Ada orang yang ain, kalau pandangan mata terlalu kuat, tengok dengan pandangan yang mungkin dengki. Ataupun mungkin dengan pandangan yang meluat. Kau boleh jadi buruk kau perempuan tadi disebabkan pandangan ain orang. Kalau orang tengok, nampak buruk kau. Ini ain. Ini bukan sihir. Dia bukan sihir. Ini kekuatan mata. Hebat mata ni orang jadi. Jaga-jaga elok. Gambar-gambar segok-segok apa-apa tu simpanlah. Nah kalau orang buat bagi suami cukup tengok. Facebook kita tak gambar apa ustaz. Orang ni pun tak gambar, tak gambar bunga. Mak bunga, gambar tangga, kasut selipar, tak. Ayah apa? Oh, mangkuk jamban. Dia orang siapa dia ni? Tahu siapa dia? Rupa-rupanya pemilik itu Allahu Akbar, muka segak tak mampu. Kalau pelakon bila tak mahu tak muka dan dia untuk suami dia. Hebat. Ni gambar kaki dia letak. Gambar kaki ramai-ramai susun pun dia letak. Tangan pis letak tunjuk ke orang. Ya Allah. Kita pun tengok buat jangan. Tengok satu gambar buka semua tengok foto dia. Lepas tu tengok sebuah gambar lah. Elok. Mata. Jangan tengok. Dah hantar. Orang tengok. Boleh. Ada seorang perempuan pakai baju seksi. Lepas tu keluar. Jalan-jalan. Dengan seluar ketat. Baju ketat. Tulis pula kat baju. Sini. Ngan. Lagi tu kiss me. Haa mampu tu. Orang mencium tu lagi pun orang tahu. Pakai baju dah ketat pun orang tu dah suruh orang lelaki ikut dia. Pergi mana pun ikut. Puan ni pergi bazar Ramadan. Posa. Pergi masuk bazar Ramadan lelaki ikut dia tengok. Ikut. Takut perempuan. Lelaki dia. Sambil menjerit. Ni ada orang gila seks. Tengok orang. Saiku. No.
Ni apa ni bila disebut sebut orang pakai tangkat lagi. Itu sebab dia buat lagi dia tak. Tanya dia apa dia pakai lagi. Dia pakai je sebab dia orang tengok ni aku tolong tengok. Tolong ikut tengok. Oh, dia pakai je. Orang ni pakai tengok aku tengok. Ni tengok sungguh-sungguh. Ha dia. Oh dia tak takut. Dak ni cerita ya abang lah. Abang kata kalau jadi sungguh macam tu. Suruh marah. Ni saya pakai gini. Saya suka lah. You punya mata, you jaga. Allah otak dia. Ingat dia ada menghadap orang. Merosakkan pandangan orang. Ha? Merosakkan pandangan orang. Orang yang memandang pun kena jaga. Yang mana nak bagi orang pandang pun kena jaga. Sebab tu Islam tu orang perempuan tutup aurat. Islam tak kata jaga pandangan mata kamu. Jangan tengok. Perempuan, sila telanjang lelaki. Jangan tengok. Tak macam tu orang. Sebab dia kena ada timbal balik. Orang tu kena jaga. Yang ni pun baru boleh jaga. Boleh faham? Tentu maksud. Baik.